Dato' Mufti kita akan berbicara tentang wahyu InsyaAllah Dato' Mufti akan perjelaskan secara terperinci definisi Mohon lah Dato' Mufti perjelaskan secara terperinci konsep dan juga definisi wahyu Falita Faddal Mashkura Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh biasanya di Malaysia kalau ada bukan muslim dia sebut pula salam sejahtera. Tapi saya selalu bagi tahu teman-teman non muslim, assalamualaikum tu maksudnya memang salam sejahtera merangkumi muslim dan non muslim di dalam majlis yang seperti ini. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Yang dikasihi Pengerusi Ustaz Azman ni dulu saya belajar di Jordan dia jumpa dengan saya kami dah berkawan masa saya kenuri kahwin saya dia basuh pinggan tiga hari sebelum dan tiga hari selepas kira kawan lah yang saya kasihi Tuan Amran bin Mahdi selaku pengarah yang saya kasihi juga puan Anisah bin binti Arsyad, Dr. Amani, Dahlan yang dihormati timbalan saya Al-Fadhil Dr. Tajul Rus bin Abdul Halim, semua kepimpinan institut ini, Jabatan Mufti, hadirin dan hadirat sekalian. Kepada saudara-saudara non muslim, don't worry negeri ni kita we are very open kita sangat terbuka saya bukan saja ada dialog dengan muslim saya juga ada dialog dengan non muslim ziarah ni kali yang lepas baru ni kita buat di kuil dan kita akan ada siri dialog dengan di gereja juga dan di kuil-kuil yang lain kita akan ada panel saya dan juga sama ada padri ataupun sama ada tokoh agama yang lain. So kita saya akan memastikan bahasa insya-Allah yang saya gunakan itu ialah dapat dipahami semua kalau boleh. Dan nanti kalau ada ruang sisi soal jawab boleh juga adik-adik kita yang non muslim ni juga untuk bertanya. Okey. Tadi Tuan Imran kata saya dia duduk aitu ah, dulu dia kata dia oh, heran pasal apa panggil Mazah. Nama saya Muhammad Asri. Oh, dia kata dia tahulah akhirnya. Saya kata memang saya pernah berjalan. Orang tanya saya nama apa. Saya kata nama Muhammad Asri. Dia kata muka macam Dr Mazah dia kata. Jadi saya kata nah tapi saya Muhammad Asri saya kata oh tak maaf dia kata. Okey. Kita cakap tentang revelation kita bercakap tentang wahyu. Wahyu ni apa? Wahyu ni untuk yang muslim dan yang non-muslim mungkin sebahagian non-muslim baru mendengar ataupun sebahagian mendengar. Asal perkataan wahyu ni maksudnya dalam bahasa Arab dia panggil i'lamu sirri. Pengkhabaran atau i'lamul khafi. Pengkhabaran secara orang lain tak tahu. Diam secara senyap wahyulah dari segi bahasa siapa wahyu ke hang ni betul dari segi bahasa maksud siapa yang bagi khabar senyap-senyap kepada kau kan wa awhayna ila ummi musa an ardi'i an ardii dan kami wahyukan kepada ibu musa supaya dia menyusukan musa kami wahyukan Allah wahyukan kepada ibu nabi musa Ibu Nabi Musa tu dia tidak nabi. Tapi Allah guna perkataan wahyu. Pasal maksud khabar tu, kan? Wa awha rabbuka ilannahl anittakhidhi minal jibal buyutan wa minash shajari wa mimma ya'rishun. Dan Tuhanmu telah mewahyukan kepada lebah supaya mengambil bukit sebagai rumah dan pokok dan apa dan tempat-tempat tinggal manusia sebagai tempat untuk buat rumah. Wa awhar rabbuka ila an Tuhanmu telah mewah, Tuhan kamu telah mewahyukan kepada kepada lebah. Maksud Tuhan telah ilhamkan kepada lebah. Itu dari segi bahasa. Ni bahasa Arab demikian kepada yang non muslim dia dalam dalam uh, intellectual discourse dalam Islam ni Dia akan pergi kepada Dia akan tengok word, Wording tu maksud apa From the language perspective Dari segi bahasa Apa maksudnya Kemudian baru dia akan pergi kepada agama kata apa Kerana bahasa kadang-kadang tak sama dengan istilah Kedai kopi Maksudnya kedai tu jual kopi Tapi kalau kita sebut kedai kopi dalam bahasa kita Maksud kedai minum lah kita pipi kopi cawan Kopi habis bang. Kedai kopi apa? Tak Kedai kopi tu maksud kedai minum lah Bahasa tu Dia bahasa Maksudnya khabar Khabar Wa kathalika ja'alna li kulli nabiin Aduan syaitinul insi wal jin Yuhi ba'duhum ila ba' Zuhraf al qawli gurura Quran kata Demikian kami jadikan Setiap Nabi itu musuh daripada Uh, syaitan jin dan manusia yang mewahyukan antara satu sama lain. Wahyu tu bukan wahyu tu. Wahyu tu maksud apa? Membisikkan, memberikan khabar rahsia. Tu perkataan wahyu dari segi daripada language. Tapi wahyu yang kita nak bicarakan ini ialah wahyu yang mana Allah pengkhabaran Allah, pemberitahuan Allah kepada para rasul yang ni yang kita nak cerita dia lebih khusus kepada para rasul melalui wahyu itu diturunkan kitab suhuf dan seumpamanya dalam konteks yang lebih khusus kita nak membicarakan tentang wahyu yang turun kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada al-Quran ataupun sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam itu maksudnya. Apa konsep dia? Konsep dia macam ni. Allah telah menciptakan manusia. Daripada perspektif agama, Islam tak terima manusia daripada teori Darwin evolution theory ini yang menyatakan manusia daripada uh, apa? monyet kemudian berkembang, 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 akhirnya jadi manusia macam this kind of evolution theory we refused. Kita we never accept. Kita tak terima teori ini. Kenapa kita tak terima? Karena kita mendahulukan wahyu. Wahyu kata kita daripada Adam. Fatalaqa Adamu min kalimatin fataba innahu wattawwabur rahim. Tuhan telah dan Nabi Adam setelah dia buat salah dia menerima kalimat daripada Tuhan dia iaitu kalimat taubat Rabbana zalamna anfusana kemudian Tuhan mengampunkan dia dan kemudian Tuhan kata apa Qul nahbitu minha jami'a ah. kamu semua turun di atas muka bumi kita duduk di atas muka bumi kita daripada Adam Adam and Eve kita daripada Adam Kemudian Allah kata apa? Fa imma minni huda faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihi wa lahum yahzanun. Sesiapa yang datang daripada aku petunjuk, sesiapa yang mengikut petunjuk, maka dia tidak akan takut dan tidak akan berduka cita. Maksudnya Allah hantar Adam bukan saja tinggalkan Adam di dunia, Allah juga hantar bersama Adam ini petunjuk guidance Allah hantar petunjuk bimbingan macam mana untuk hidup sebagai hamba Allah mengabdikan diri pada Allah Allah tak kata kamu buatlah pandai-pandai kamu Adam macam mana kamu rasa nak sembah aku kamu sembah no fa imma ya'tiyannakum minni huda Allah telah hantar petunjuk dan Allah beritahu wallazina kafaru wa kadzabu biayatina orang-orang yang engkar dan kufur dengan ayat kami mereka itu ashabun narhum fiha khalidun mereka penghuni neraka dan mereka kekal mana untuk membolehkan manusia mengikut petunjuk Tuhan Allah tak kata setiap orang fikir sendiri macam mana kamu nak semayang nak puasa nak bergaul antara manusia tak Allah hantar into every nation a messenger bagi setiap bangsa Allah hantarkan rasul dalam surah an-nahl Allah sebut walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an ya'budullah wa jatanibut tagut faminhum man hadallah wa minhum man haqqat alaihi ad-dhalalah fasiru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatul dan indeed benar-benar kami telah hantar bagi setiap into every nation a messenger bagi setiap bangsa kami hantar rasul saying apa rasul tu kata ani'budullah worship Allah abdikan diri kepada Allah wajdanibut tagut avoid tagut elakkan tarut yakni setiap yang melampaui batas faminhum man hadallah di kalangan manusia ada yang maabdi yang yang mendapat petunjuk Allah berikan petunjuk sebab dia follow the guidance dia ikut petunjuk waminhum man haqqat alaihi dhalalah. di kalangan mereka yang memang terbukti sesat Fasiru fil ar kamu berjalanlah di atas muka bumi fanzuru kaifa kana aqibatul dan kamu lihatlah kesudahan orang-orang yang mendustakan Tuhan. Maksudnya guidance wahyu di sini ialah guidance yang bukan Ustaz Azman mimpi, saya buat sendiri, saya fikir ini adalah guidance yang diberi secara official, secara rasmi melalui rasul yang dihantar oleh Allah yang ditabalkan oleh Allah yang Allah jadikan ini rasulnya messengers not only a messenger messengers throughout the history rasul bagi sepanjang sejarah manusia banyak daripada Adam, Ibrahim, Nuh, Ibrahim sehinggalah Musa, Isa, Moses, Jesus dan semuanya sehingga the last messenger sehingga nabi dan rasul yang terakhir nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kita semua terikat dengan wahyu ini tidak boleh untuk kita beragama dengan akal kita sendiri tetapi agama kita hendaklah merujuk kepada wahyu dalam konteks nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam merujuk kepada al-Quran dan merujuk kepada sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam itu bagi jawapan yang yang pertama terima kasih